Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Kementerian Kesihatan harus memperluas kempen dan program pendidikan kesihatan di luar kawasan bandar agar rakyat di pedalaman mudah mendapat akses informasi kesihatan. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Yahya Husin berkata pendekatan turun padang dengan mendekati masyarakat akar umbi antara langkah terbaik selain menyediakan kemudahan serta perkhidmatan di kawasan luar bandar. Beliau berucap ketika melancarkan projek kesihatan pengesanan awal kanser cervix menyelamatkan wanita di kampung Ulu Seberang, Putatan. Berdasarkan statistik tahun 2013, setiap tahun kira-kira 17.9 daripada 100,000 wanita dalam kalangan usia reproduktif menghadapi kanser pangkal rahim. Sebenarnya itu, Datuk Yahya percaya penganjuran lebih banyak program kesihatan secara berterusan akan membantu mengurangkan risiko penghidap penyakit tersebut. Pelbagai program diadakan antaranya ujian saringan pap smear, rawatan gigi percuma dan konsultasi percuma. Projek ini anjuran Kementerian Kesihatan dengan kerjasama jawatan kuasa Kampung Ulu Seberang Putatan. Belia yang tinggal di tujuh buah pulau sekitar Seporna, khususnya di Pulau Larapan, boleh dilatih bagi membantu mengendalikan sumber tenaga solar yang dipasang di kampung mereka. Ahli Parlimen Sempurna Datuk Sri Syafiqi Abdal berkata pihak berkaitan seperti Jurutera Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB atau agensi lain boleh berlatih 10 belia di kawasan itu untuk membantu mereka cara mengenalikan tenaga solar. Beliau ditemui media selepas meninjau sumber tenaga elektrik berasaskan solar di Pulau Larapan Sempurna. Melalui usaha itu, Datuk Syafi'i yakin masalah kerosakan sumber tenaga solar di Pulau Terbabit dapat dikurangkan jika belia di kawasan berkenaan mahir mengendalikan mesin tenaga solar. Sementara itu berucap merasmikan sambutan Hari Guru peringkat daerah sempurna kali ke-44, beliau mahu para guru lebih kreatif dan bersedia dari segi ilmu pengetahuan serta teknik pembelajaran. Peserta pedalaman bawah muncul Johan keseluruhan ihtifal kelas al-Quran dan Padu Ain Kafa peringkat negeri tahun ini selepas memenangi 8 daripada 10 kategori yang dipertandingkan. 8 kategori itu termasuk pertandingan nasyid berkumpulan, syarahan bahasa Arab kategori lelaki, penulisan Jawi dan penulisan khat. Sementara itu, Pantai Barat Selatan muncul Naib Johan manakala Pantai Barat Utara di tempat ketiga. Kesemua pemenang menerima sijil serta trofi penghargaan dan Johan Pertandingan akan mewakili Sabah ke peringkat kebangsaan. Hadiah disampaikan Pembantu Menteri di Jabatan Ketua Menteri Datuk Arifin Muhammad Arif di Dewan Pasca Siswazah Universiti Malaysia Sabah UMS Kota Kinabalu. Berucap pada majlis ini, beliau menasihati Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG bagi kafa di setiap premis negeri ini diaktifkan semula. Datuk Arifin yang juga menteri bertanggungjawab mengenai hal ehwal agama Islam di Sabah berkata, ia bagi membolehkan segala keperluan kafa dipenuhi secara muafakat antara jawatan kuasa kafa dan PIBG serta peranan pemimpin setempat. Skop pendidikan latihan teknikal dan vokasional atau TVET perlu berubah serta berkembang seiring pasaran kerja semasa. Menteri Belia dan Sukan Datuk Taufik Abu Bakar Titingan menegaskan ke arah usaha menuju negara maju negara sudah pastinya memerlukan tenaga kerja berkemahiran tinggi. Beliau berucap ketika merasmikan Expo Kemahiran Daerah Tawau 2015 di Dewan Masyarakat Tawau. Selain mampu bersaing di pasaran kerja, Datuk Taufik berkata sektor industri juga menjanjikan pendapatan lumayan. Di bawah rancangan Malaysia ke-11 RMK-11 dianggarkan 1.5 juta peluang pekerjaan baru ditawarkan selain keutamaan dalam bidang perusahaan mikro dan kecil. Pada majlis ini, Datuk Taufik menyampaikan sijil kepada beberapa peserta yang tamat kursus kemahiran dalam pelbagai bidang. Masyarakat diingatkan agar menghargai dan menghayati erti kemerdekaan serta perlu bersyukur dengan keamanan serta keharmonian yang dinikmati hari ini. Pembantu Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Pang Yuk Ming berkata, kemerdekaan yang dinikmati hari ini adalah hasil perjuangan serta kebijaksanaan pemimpin terdahulu untuk membebaskan tanah air dari penjajahan. Beliau ditemui media selepas melancarkan bulan kebangsaan peringkat Dewan Undangan Negeri Dun Merotai dan Bazar Sahati Sejiwa di Taman Semarak Tawau. Dato' Pang yang juga wakil rakyat Merotai berkata semangat cinta dan sayangkan tanah air perlu disemai dalam diri setiap individu bagi memastikan kemerdekaan terus dipertahankan. Dalam perkembangan lain beliau turut meminta belia mencoburi bidang keusahawanan bagi meningkatkan taraf ekonomi mereka. Sementara itu, sambutan bulan kebangsaan, orang ramai disaran mengibar jalur gemilang sama ada di premis perniagaan, bangunan kerajaan, rumah atau kenderaan. Naib Ketua AMNO bahagian Kota Kinabalu yang juga pengerusi Persatuan Ibu Bapa dan Guru Maktab Sabah, Datuk Fatimah Sara Ahmad Nor berkata, dengan mengibarkan jalur gemilang, ia bukan sahaja membuktikan rasa cinta akan negara, malah secara tidak langsung mencerminkan tanda penghargaan rakyat terhadap perjuangan tokoh kemerdekaan terdahulu. Bukan saja untuk melahirkan penghargaan kepada pejuang terdahulu tetapi juga mencerminkan nilai yang amat penting bagi sebuah negara untuk kita terus maju. Beliau ditemui pemerintah selepas majlis rumah terbuka di kediamannya di kota Kinabalu. Sementara itu orang ramai turut mengakui usaha mengibarkan jalur gemilang mampu memupuk semangat patriotisme rakyat. Saya berharap juga generasi-generasi muda zaman sekarang dapat menghargai hari-hari kemerdekaan kita. Sebagai rakyat Malaysia kita harus merasa bangga kerana kemerdekaan yang kita capai dan nikmati sekarang ini itu yang penting harus kita tanamkan dalam jiwa setiap warga Malaysia kerana hari kebangsaan adalah merupakan hari kemerdekaan kita. Saya sebagai rakyat Malaysia bangga dapat mengibarkan jalur gemilang ni tandanya kita sudah bebas daripada jajahan. Kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam dairi hari ini. pada pukul 8.30 pagi akan diadakan persidangan Siga Administrative Council Meeting and AORC Siga Technical Meeting 2015. Majlis dirasmikan Menteri Tenaga Teknologi Hijau dan Air, Datuk Seri Panglima Dr. Maximus Joniti Ongkili bertempat di Kota Kinabalu. Pada pukul 9 pagi ialah perbicaraan pengganas di Ibu Pejabat Penjara Pusat di Kota Kinabalu. Dan akhir sekali pada pukul 10 pagi akan berlangsung pameran Hari Kebangsaan Anjuran Arkib Sabah di Pusat Beli Belah Suria Sabah, Kota Kinabalu. Baik saudara, peperangan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini.